Assalamualaikum. Hari ni kita ada biji flyway. Ha, ni rahsia dia untuk bagi pick up kereta 4x4. Kita nak bagi ringan dia punya flyway Isuzu D-Max. Yang asal dia daripada sini kita dah potong bagi ringan untuk lagi pick up. Ini rahsia dia. Tengok macam mana dia potong flyway. Ini dia buang lagi dalam 200 gram buang banyak-banyak pun tak boleh. Nanti kereta pick up dia top speed ada. Sebelum potong ni dia orang dah ukur, dah ukur berat dia berapa. Okay, ni rahsia dia untuk kereta lagi pick up. Okay, ni habuk dia. Ini bukan skimming, potong bagi ringan flyway. Okay, sekarang ni kita tengok dah berapa banyak dah dia orang skim. Okay, sini start dengan kosong dulu. Kosong. Okay, ya. Okay, dah turun dalam 8. Kita buat dalam 10 dah turun. Ni baru 8. 8 lah. Lagi. Kalau potong macam ni kereta boleh jadi ringan, naik bukit pun selamba je. Tapi kalau terlebih potong top speed pula tak ada, jadi kena pandai-pandai lah. Kita nak rendahkan dia biar jadi 10. Tadi 8. Kita tengok dia jadi 2 pun. Buku dia tengok. Okay, lagi sikit lagi. Sekarang 960. Lagi dalam 50 lagi. Tengok lagi sikit. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Kalau ada nak bagi dengan flyway, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Kita tengok sini. Lagi 50. Okay, sekarang ni lagi sikit lagi. Kita nak rendah biar dia jadi 10 mm. Jadi kita ukur. Kita dapat 10 mm. Cuncun. Dah siap.
tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Kalau ada nak buat, boleh cari LAN Automotive Engineering World. Ok, kita ukur, dah siap lah. Ikut dia mesin. Tengok. Ok. Nampak dia ke. Ok, 10mm lah. Nampak ni dia dah turun dah. Tadi dia straight ni. Sekarang dah rendah 10mm. Tu habuk yang kita buang tadi. Ini semua habuk dia. Ok, dah siap lah. Ha? Dia dah jadi ringan dah. Alhamdulillah, flyway tadi dah siap dah. Kita bagi ringan, bagi lighten dia bagi ringan. Bila flyway dah ringan, kereta pun lagi pick up. Sekian dulu daripada saya, LAN Automotive Engineering World.